Khairi Jamaluddin, engkau beruntunglah sikit. Allah pilih engkau jadi Islam. Nama engkau Islam. Mak bapak kau Islam. Eh, ni mana agamawan ni? Mana ni agamawan dalam kerajaan ni? Ha? Takkan mulut dah kena sumbat? Sumbat dengan duit ke? Ha? Benda ni pun korang tak boleh nak cakap ke? Tak boleh bersuara ke? Ha? Dengan majlis raja-raja? Eh, hey, KKM ke nak selamatkan umat di di mahsyar, di akhirat? Bodohnya korang ni. Allahuakbar. Kita nak ajak manusia datang ke masjid hari ni untuk nak selamatkan manusia daripada azab di akhirat. Bukan di akhirat, di dunia lagi kita nak dapat kejayaan. Sebab itulah kita kena ajak manusia berduyun-duyun memenuhi rumah Allah SWT tanpa syarat.